Sementara itu, Dr. Mahathir bersetuju untuk mengadakan sesi khas soal jawab Perdana Menteri PMQT di setiap parlimen pada setiap Rabu. Ahli parlimen boleh mengemukakan soalan untuk beliau menjawabnya secara terus di Dewan Rakyat pada setiap minggu. Every Wednesday I will go to parliament to answer question. It's not my fault why I have not gone to parliament is because there is no question for me. Sekarang ni kalau tak ada question pun ada juga. Saya kena pergi. Timbalan Speaker Dewan Rakyat Nga Koming dilaporkan berkata bahawa PMQT akan bermula seawal Oktober. Bulan lepas, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Liu Vikyong berkata tidak perlu diadakan PMQT di Parlimen oleh kerana waktu soalan Menteri MQT yang dijadualkan pada Selasa dan Khamis sudah memadai.